mengimbang kemahuan dan keperluan memang susah. Apalagi orang muda yang baru dapat merasakan gaji. Persiapan bagaimana yang harus diambil kira untuk jangka panjang? Ingin tahu? Mari bersama saya di OMG. Hello. Hi. Selamat kembali ke rancangan OMG Orang Muda Gitu. Bersama saya hari ini ialah Wais, Ashi dan Hanan. Apa khabar semua? Khabar baik. Okay, kami akan mulakan dengan sesi icebreaker. Di depan you ini ada whiteboard. You boleh ambil satu. Anda akan menyelesaikan soalan matematik. Anda juga boleh gunakan kalkulator anda. Sudah bersedia? Soalan nombor satu. Hanan membeli 70 kotak pensel. Setiap kotak mengandungi 69 batang pensel. Dia membungkus semula pensel-pensel itu ke 21 batang ke dalam setiap kotak pensel. Berapakah buah kotak kecil yang ada? 230. Hey, wow! Cepatnya! Oh, wow! Wais membeli sebuah kereta berharga RM28,500. Ayah dia membeli sebuah kereta yang mana RM3,218 lebih mahal daripada keretanya. Kirakan jumlah yang perlu dibayar oleh Wais dan ayahnya untuk kedua-dua kereta itu. Okey, saya. RM60,218. Betul. Di sebalik permainan itu ada makna tahu. Kami akan mula dengan perbincangan kemahiran kewangan. Kalau wang bukan batasan, apa yang you akan belanja? Setiap tahun saya nak pergi holiday 3 bulan. Tak nak kerja. Tak nak kerja? Saya suka kerja. Tapi untuk setahun, 3 bulan tak kerja. Saya pun nak pergi Europe actually. Oh, Europe? Dengan mak bapak saya. Pasal mereka tak pernah pergi Europe. Saya dah umur 31 this year. Dan saya dah already kumpul banyak hutang-hutang. So, saya rasa yang that is the first thing saya nak clear. Macam mana you tahu sesuatu yang nak beli itu satu keinginan atau tidak? Is it a want or a need? Sekarang tahun ini dah ada macam ranges in things. Sekarang example nak phone, ada yang murah, ada yang mahal. But do you need to buy the iPhone? Do you really need the iPhone Pro Max? Yes. Do you really need iPhone? Sebagai content creator, yes. You perlu eh. Pelbagai orang ada kemahuan sendiri atau keinginan sendiri. Untuk saya, iPhone Pro Max is a necessity. Oleh sebab saya punya kerja and stuff like that. Tapi kepada orang yang tak perlukan such a canggih phone, memang tak payah. You have to ask yourself, can I make it do next month without it? So kalau example, baju baru, you know, like you can make it through the next month without it. So tak perlu sangat kita beli that month. Siapa sini ada kad kredit? Saya tak ada kredit sebab dangerous lah. Hutang yang tak akan habis lah. Bila saya kecil kan, mak bapak saya actually hutang kredit kad. Dan it really affected our lives. So sekarang saya lebih berwaspada Like I'm very careful sekarang kalau nak pakai credit card pasal okay, do I have enough information? Am I educated enough? Our parents' generation, kita rasa macam oh, such a taboo thing to bayar later tau. Macam credit card taboo. Tapi I think now it is a form of budgeting. I know what exactly goes in, goes out and it is dragged on in a period of time. To me lah, kalau nak beli benda, kalau bukan kereta, bukan rumah, tak payah ambil loan lah. Boleh everything charge to the card, end of the month bayar. Tu okey. Tu okey. Like you, ini macam senang lah. Senang tak? Everything charge to satu card, end of the month, bayar. If that is within your expenses, okey lah. Ibu bapa you ada ajar tak untuk uruskan wang pada masa kecil? Ibu bapa saya ada. Tapi saya tak buat. Uni bila saya kahwin, saya tinggal di rumah sekali sendiri, saya rasa, oh my god. Saya nak kena beli toilet paper, nak kena bayar api air. This is very funny. Suami saya pernah cakap, we need to apply for Wi-Fi. So I'm like, okay. Then dia cakap, you need to pay a subscription. Then I'm like, oh, bukannya you just get free Wi-Fi. Then, yeah. Kita install lepas tu forever ada Wi-Fi. So that was my like dumb blonde moment lah. From that on pun, saya sangat bersyukur dengan my parents also because diorang tak nak bebankan I tentang this
these small things macam Wi-Fi, api air. Saya ajar diri saya. Oh, okay. Oh, saya macam mana? Tonton video kat YouTube. Randomly. And they say finance tracker, ada template untuk dia. So, saya pakai je lah apa yang dah ada di internet. Dalam TikTok pun sekarang ada banyak video-video and content creator buat untuk mengurus wang kita, kewangan. So saya rasa macam sekarang the education about it, pendidikan kewangan tu is so there. Patutkah sekolah mengajar murid-murid untuk menguruskan? Everybody grows up in a different household. So pengurusan kewangan to someone who is berbeza. It's very berbeza lah. So it's hard to have formal lessons. Perbincangan tu sangat penting bila kita berbual pasal wang. I mean, tak payah formal sangatlah. Macam mana kita spend our money, macam mana kita nak budget untuk dapat rumah. Maybe dulu orang malu, tapi sekarang generation kita, we are more open to every type of conversations lah. So better. Saya rasa dulu bila kita kecil-kecil, okay, bila saya kecil-kecil, ibu bapa saya tak pernah bincang like berapa kita need every day to sustain a household, to sustain a mortgage. Concept financial planning, concept budgeting, actually senang. Tapi orang selalu takut macam, gaji kena XXX baru boleh start. Kalau you cannot even manage $100, how are you going to manage $10,000 every month? Betul. So pada pendapat saya, financial education adalah first step lah to financial freedom. Betul tu, saya sangat setuju. Kita tidak boleh nafikan kepentingan isu wang untuk orang muda. Mari kita dengarkan apa kata pakar kita di OMG. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afiq, seorang penasihat wang daripada Financial Alliance Islamic Wealth Advisory dan Modern Muslim Finance. Ada 5 ilmu kewangan yang semua perlu ada. Saya namakan 5 I dan ianya adalah yang pertama. I untuk income atau pendapatan. Memastikan pendapatan kita halal, menetapkan matlamat atau goals yang betul, mempunyai tabung emergency, mengurangkan hutang dan membayar jumlah zakat yang betul. I yang kedua adalah insurance. Setiap orang sebaik-baiknya harus mempunyai perlindungan insurance. Sekiranya sesuatu perkara yang tidak diingini berlaku. I yang ketiga, I untuk investment atau pelaburan. Jika anda tidak menjadikan wang anda bekerja keras untuk anda secara halal, anda akan bekerja keras untuk wang selama-lamanya. Pelaburan yang certified halal sudah tersedia. Kalau nak mula melabur, boleh start dengan jumlah serendah $50 hingga $100. I yang keempat, I untuk independence atau berdikari. Bayangkan sebuah pokok kurma yang mengambil masa untuk menghasilkan buah. Tetapi setelah matang, ia akan menghasilkan buah bertahun-tahun lamanya. Yang terakhir, I ialah untuk inheritance atau pewarisan. Di Singapura, apabila kita meninggal dunia, cara pengagihan aset kami seperti HDB, hartanah, akaun bank, CPF dan insurance terkawal oleh AMLA. Dan kami kena ikut faraid. Dengan adanya AMLA, kita boleh kawal dan buat rancangan. Dan itulah 5 I kewangan Islam. Wow, 5 I's yang sangat senang dipraktikkan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Waiz, Ashi dan Hanan. Kepada para penonton di rumah, jangan lupa bersama kami minggu depan di OMG!